Okay, so kita tengok hari ni. Okay, hari ni kita akan cover biogeochemical cycle. Sebelum ni kalau recall balik apa yang kita dah cover, kita ada belajar pasal tropical rainforest, tropical rainforest stratification ataupun layer di dalam hutan hujan tropika, which is started with yang paling atas sekali adalah emergent. Okay, bawah emergent adalah canopy, bawah canopy adalah understory, and then shrub, and the last one is forest floor. Okay, dan setiap layer tu dia ada dia punya organism yang tersendiri dan ada karakteristik dia sendiri. Okay, and then kita belajar juga dalam ecology is about what are the chemical or the element yang mana kita perlukan dia dan dia involve dalam our daily life. Okay, so kita tengok daripada word biogeochemical cycle. In your book, it is page 58. Okay, kalau sama page kita, biogeochemical cycle 2.3. Okay, so kita tengok sikit definition dia. So what is mean by bio? Bio means living things. Okay, living things. Benda yang hidup, termasuklah kita, living organism, living things. Okay, and then word geo maksudnya adalah earth. Okay, bumi kita ni ataupun environment kita ni. And then chemical. Chemical kat sini maksudnya adalah saya letakkan sebagai non-living things. Non-living things yang mana termasuklah ada carbon, ada hydrogen, ada phosphorus, ada nitrogen. Okay, so kita hari ni pada syllabus kita akan cover dua jenis non-living things, which are carbon and also nitrogen. Okay, so kalau kita concludekan yang mana semua elemen ni dia akan ada reservoir, dia ada reservoir pool. Reservoir maksudnya macam empangan, meaning that they are stored in the large amount at one place. Okay, and then contohnya lah kalau carbon, dia banyak disimpan dalam bentuk carbon dioxide. So carbon dioxide di mana? Dia adalah di udara, di atmosphere. So our atmosphere is the storehouse. Okay, dalam muka awak ni sama je saya buat. It is a storehouse yang macam gudang. It is stored for a long time. So the carbon dioxide contain carbon which will be stored for a long time. Lamalah carbon dioxide kan, always ada. Carbon dioxide tu sentiasa ada. And it is in a large amount of quantity, banyak. Okay, and then contohnya pula kalau kita tengok yang kedua cycling pool. Okay, cycling pool berbeza dengan reservoir pool. Reservoir dia akan tempat yang dia akan simpan banyak dan dia masa yang lama. However, for the cycling pool, it will involve biotic. It means it involve living things in which yang mana it will bentuk dia akan berubah-ubah. For example, carbon. Carbon akan berubah daripada carbon dioxide into carbonate, into bicarbonate, into different form of carbon. So macam mana bentuk-bentuk tu berubah, dia akan melibatkan biotic, melibatkan living things. It is living things that change the form of non-living things. For example, the carbon, okay, daripada carbon dioxide dia akan bertukar kepada, for example, kepada glucose. Okay, carbon dioxide, plant ambil, jalankan proses fotosintesis and then it will form glucose. So kat situ bentuk dia berubah dan dia melibatkan living things. Okay, it is in a short period of time. Okay, sebab it will change into another form later on juga, and then it is in a small quantity. Okay, so satu organism tu kalau kat situ yang dia pegang dalam the body of the organism, itu sahaja yang dia ada ketika itu. Okay, dia tak banyak lah. Okay, so kita akan tengok dua jenis cycle. First one is carbon cycle, then the second one is the nitrogen cycle. Kalau ada soalan, teruskan tanya saya, boleh interrupt. Okay, so untuk carbon reservoir, dia ada different form lah. Yang pertama adalah carbon dioxide. Okay, carbon dioxide adalah in gas, in atmosphere. And then CO3 minus is the carbonate. HCO3 minus is a bicarbonate. Okay, kat mana ada dua ni? Sebenarnya dia banyak dekat dalam air. Okay, dalam air kita ni kita tahu kita selain manusia, kita bernafas juga. So dalam air pun ada juga organism yang hidup dan bernafas. Yang mana dia memerlukan oksigen dan release out carbon dioxide macam ikan. Okay, tapi macam mana
Diorang dapat oksigen. Macam mana diorang dapat carbon dioxide sedangkan diorang hidup di dalam air? Oh, ini jawapannya adalah because of the form of the carbon dioxide and the oxygen is in different form. It is not in gas form. It is in different form ataupun kita kata sebagai dissolve. Okay, dissolve oxygen, dissolve carbon dioxide. So dalam air, dissolve carbon dioxide biasanya di dalam bentuk bicarbonate ataupun dalam bentuk carbonate juga ada ya. Okay, so dua ni lah yang dalam air. Okay, and then calcium carbonate. Calcium carbonate ni contohnya dekat our teeth kan, gigi kita, dalam the shell. Okay, dalam apa lagi? Kalau dalam laut tu kita ada coral reef, terumbu karang. Okay, coral reef tu sendiri adalah made up of carbon, calcium carbonate kan. So kat situ carbon banyak ada coal ataupun arang, ada petroleum juga. So dalam tanah ada coal, ada petroleum. Okay, and then kalau tengok carbon cycle, yang mana when it is cycle meaning that it can return into its original form. It can change into another form and can return into their original form. For example here kita start dengan dekat atmosphere which is carbon dioxide. Carbon dioxide gas banyak dekat atmosphere and then it will be changed into different form. Okay, contoh kat sini adalah carbon dioxide bila diambil oleh producer, so producer akan menjalankan proses fotosintesis, so dia akan ambil carbon dioxide. So carbon dioxide tukar kepada apa? Dia akan tukar kepada glucose, C6H12O6. Dia akan tukar. Nampak tak kat situ? So kat situ dah dia ada carbon, dia ada oksigen kat situ tapi dalam bentuk yang berbeza. So kat sini number one, proses yang melibatkan pertukaran ni adalah proses fotosintesis. And then what will happen then? Okay, nak kata sekarang ni plant ada glucose and it will be eaten by the cow here. Okay, ataupun apa lagi yang makan rumput, contoh makan pokok, contohnya goat kan, apa lagi, belalang tu semua. So nak kata proses kat situ adalah kita panggil sebagai consumption. Okay, consumption iaitu proses yang nak kata kalau bahasa Melayu penggunaan. Tapi sebenarnya adalah meaning that it is eaten by. Okay, dia makan. So kat situ dah transfer pula ke dalam another body of the organism. Okay, and then what will happen to the organism? Okay, sooner or later all of them will die. So what will happen once they die? They will decompose. Dia akan menjalankan proses penguraian. So once they decompose, it will be done by the decomposer. So proses adalah decomposition. Ni number 2 saya buat. So it is decomposition process pula kat situ. So saya keluarkan kat sini kan. Kenapa saya keluarkan proses-proses ni? Sebab biasanya dalam soalan, dia akan minta you guys identify the process. Dia akan buat daripada apa kepada bentuk apa. Contohnya carbon dioxide kepada glucose. So you have to be able to identify what is the process that involved in that conversion. Okay. And then apa yang berlaku pula kepada living things tadi, saya kata dia akan decompose. So dia decompose menjadi apa? Okay, dia akan menjadi ni. Bila dalam tanah dia akan menjadi fosil ataupun menjadi fosil and fossil fuel. Okay, basically dia akan menjadi fosil lah. Okay, dan juga dia akan menjadi lama-lama dia akan mendap, dia akan menjadi fossil fuel. So itulah yang menghasilkan petroleum. Okay, so sebenarnya petroleum yang kita pakai hari ni is actually the decomposition of the organism from the billion and million years ago. So nak kata conclusion lah, saya nak kata mudahnya, mungkin hari ni kita gerakkan kereta kan, kita isi minyak kereta tu semua, dia adalah hasil daripada decomposition of mungkin dinosaur zaman dulu. So nak kata kita tahu yang kita belajar lah theoretically, okay, ada dinosaur dan dinosaur tu dah extinct kan. So apa yang berlaku once dia extinct, finally dia akan decompose dalam tanah dan dia akan menjadi fossil fuel, maksudnya petroleum. So kita akan guna pula. So kemungkinan sebenarnya pada hari ini kereta-kereta yang ada digerakkan, yang bergerak ni ada hasil daripada dinosaur. So thank you dinosaur, thanks to dinosaur. Okay, then what will happen to the fossil fuel? Fosil yang kita pakai itu semua adalah proses combustion. So selain kita guna untuk kereta, kita juga guna untuk apa? In our factory apa ni? Running the factory,
guna kilang kan. Lagi kita pakai apa? Kita mungkin bakar sampah tu semua adalah combustion. It will release back the carbon dioxide back into the atmosphere. So carbon dioxide sekarang tadi digunakan, sekarang dia akan return back. Okay. And then lagi proses respiration. Okay, so respiration juga kenapa penting? Sebab it is living things. Macam kita akan release out carbon dioxide. Okay, alright. So kita tengok pula seterusnya adalah nitrogen. So nitrogen cycle ni basically macam dia benda yang sama lah macam saya sebut tadi. Okay, kita perlukan karbon kan, kita perlukan karbon tapi kita bernafas tu tak boleh ambil carbon dioxide. Sama juga dengan nitrogen. We require nitrogen but we cannot directly getting the nitrogen from the air, from the nitrogen gas or from the carbon dioxide itself. We cannot get directly the source of the carbon there. Okay, however we require them in different form. So kita akan obtain in different form. Sama juga dengan nitrogen ni, walaupun nitrogen gas adalah gas yang paling terbanyak sekali daripada 100% gas yang kita hirup ni. Okay, kita ada oksigen, nitrogen gas, carbon dioxide and so on. So nitrogen gas sebenarnya paling banyak. Tapi kita tak boleh pun dapat directly. Kita tak boleh proses pun nitrogen gas tu. Okay, so bila kita inhale, dia akan exhale balik. Okay, so kat sini nitrogen gas ni kena tukar dulu dalam beberapa bentuk lah. Okay, kenapa? Before that, why do we need nitrogen? If you still remember, macam awak dah belajar pada topik pertama dalam Molecule of Life, semester 1 dulu, awak memang kena go back to basic. Why do we need nitrogen? Because nitrogen is needed in making protein, in making our DNA. So semua komponen tu memerlukan nitrogen. So nak kata awak nak dapatkan contohnya awak luka kan, kita akan kita akan ada cut atau ada wound, okay, ada luka. So now we, in order to heal the tissue, in order to heal the wound tissue, we require new tissue. In order to get the new tissue, we require protein yang banyak untuk membuat sel yang baru. So in order to make the protein, we require nitrogen as one of the elements required. So kat sini kita, that's why nitrogen involved dalam cycle ni. Okay, so kita start dengan nitrogen gas will be fixed by nitrogen fixing bacteria. Okay, nitrogen fixing bacteria in root nodules of legume and also nitrogen fixing bacteria dalam tanah, contohnya rhizobium. Okay, so ini adalah kalau tengok kat sini it is actually bacteria that fix, yang tolong fixkan nitrogen gas di udara. Okay, di udara ni kita ada nitrogen gas tapi kita tak boleh ambil, so siapa yang ambil? Okay, so soil dekat kita tahu dekat soil tu rich with bacteria. So one of the bacteria here is the nitrogen fixing bacteria. So dia akan fix, dia akan capture the nitrogen gas. So it will capture the nitrogen and convert into different form. So what is the form? Which is ammonium, NH4+. Okay, so the ammonium here, now the ammonium here, okay, what will happen then? It will further converted into nitrates. Okay, nitrates. Okay, so nitrate ni will be converted by nitrifying bacteria. Ingat ya, setiap proses tu dia ada bacteria, dia ada living things yang involved. So kat sini bacteria. So bacteria sendiri pun ada special dia. Dalam muka awak ada tak contoh dia sebut? Tak ada. Kalau tak ada, ada. Okay, contohnya nitrosomonas. Tadi yang involve adalah nitrobacter. Okay, tu awak kena nanti baca balik yang tu. Saya tak nak comment further. And then the nitrate will be further converted into nitrate. Inilah nitrate, inilah yang sebenarnya bentuk yang kita, yang available to be consumed by the living things. Contohnya adalah nitrate NO3- ni. Okay, so it will be used by the plant. So plant, kita tahu plant akan dapat nutrien daripada tanah. That's why kenapa sangat pentinglah tanah tu. Kalau awak tanam hidroponik ke ataupun tanah tu kurang nutrien, awak kena bajakan dia. Awak kena supply dengan nutrien. Why? Ni one of them lah.
because of in order for them to grow very well, they require lots of nutrient, micronutrient, ada micronutrient, macronutrient. So nitrate ni dia adalah nutrient yang diperlukan, so kat situ pokok akan ambil daripada tanah, dia akan absorb from the root hair. So bila dia dapat kat sini, dalam dia ada nitrogen. So dalam pokok dah ada nitrogen, kita pula makan pokok. So kita dapat nitrogen. So everybody get nitrogen, so everybody happy. So nak kata dapat dah. Okay, sekarang ni how to return back. The nitrogen itself have to be returned back. Remember, that is the cycle. Okay, so what has been changed have to return back into their original form. So siapa yang akan involve kat sini? Denitrifying bacteria. So denitrifying bacteria is the bacteria that involve to convert the bacteria in the soil, the nitrate in the soil into nitrogen gas. Okay, so nampak kat sini bakteria yang kita macam kita selalu orang panggil apa? Ada perception bakteria je jahat. I'm sorry to say that actually bacteria that control our life, bacteria that help us, especially in digesting your food. Okay, digesting our food in our gut and also in order for the plant itself, they require bacteria. So awak tak boleh nak kata okay pokok tu gemuk disebabkan semata-mata cahaya matahari dengan air dengan carbon dioxide saja, tak. They require the nutrient from the soil. So siapa yang bagi dekat soil tu, kat situ ada bakteria ya. Okay, so kalau tak ada siapa nak tanya soalan, saya proceed dengan seterusnya. Okay. Saya sekejap ya. Saya rasa saya tertinggal sesuatu. Tak apalah, tu nanti. Okay, kita tengok pula sustainable development. Okay, kalau sustainable development ni adalah 2 point, untuk phosphorus cycle awak baca sendiri. Sebenarnya saya nak cerita pasal carbon sequestration, page 59 and 60. Carbon sequestration sebenarnya dia adalah carbon sequestration. Dia sebenarnya nak cerita pasal sekarang ni kan. Kita tahu musim sangat, nak kata our climate is very extreme now. Kalau panas sangat. Sometimes kalau hujan sampai banjir kan. So kat sini kita sebenarnya we are actually talking about what is happening once the carbon dioxide level in our atmosphere is very high. So sangat berbahaya kan. So dia akan menyebabkan kita ada extreme climate changes and then menyebabkan kita sangat panas. So sekarang kita nak kurangkan carbon dioxide gas di udara ni, in the atmosphere. Macam mana kita nak kurangkan? Okay, sebab kita dah terlebih. So caranya adalah sequestration, maksudnya we want to convert the carbon dioxide into different form. Dia nak tukarkan, dia nak simpan, dia nak convert carbon tu dalam bentuk lain yang bentuk selamat. Pertama adalah in pokok. So yang pertama istilah dia ada terrestrial sequestration. Saya buat SEQ ya. Terrestrial sequestration by awak tanam pokok. Bila tanam pokok, kita tahu carbon dioxide will be captured by the plant. So plant akan tukarkan carbon dioxide kepada glukos lah. Okay, dia akan ambil H2O carbon dioxide. So dia akan tukar kepada C6H12O6. So dia tukar kat sini. Okay, itulah kelebihan dia. Kelebihan juga kat sini. Semacam kelas saya sebelum ni memang saya pesan. Kata silalah jangan pandang rendah dengan awak tanam pokok ke, bertani ke, mak awak tanam pokok. To be honest, kalau sedang saya nak kata kan, dia adalah satu sedekah. Sebab apa? Once awak tanam pokok, actually you are giving the benefit to other living things. For example, kita tahu plant will carry out photosynthesis by releasing oxygen. Oxygen sendiri will be inhaled by us, will be inhaled by kawan-kawan awak, by other things, by other living things. So kat situ actually it is because of you yang tanam, so awak sebenarnya bersedekah bagi, awak dah buat do charity. Itu adalah sebenarnya kebaikannya. Sama juga dengan carbon sequestration. Actually you are helping our environment by sequestrating the carbon dioxide from the gas into different form. So jangan rasa macam dia adalah satu job yang biasa-biasa petani. Saya pernah cerita dekat korang sebelum ni,
Saya sukalah tengok setiap post Aisyah Syamsuddin namanya. Dia adalah petani yang umur 26 tahun ke 25 dia start. Okay, dia adalah modern farmer yang mana dia educate kita macam mana nak love the nature. So memang dia ajar macam ni, dia memang sejak kecil dia expose dengan dengan agriculture, dia tanam pokok ni. So dia ajar dan dia very young. Okay, dia ada master in saya tak sure lah apa spesifik dia, tapi dalam digital arts dia ada master, tapi dia tak nak sambung, dia prefer another way pekerjaan dia, which is saya rasa sangat seronok tengok. Okay, so stop sampai situ. Lagi satu adalah geologic sequestration. Geologic ni pula macam kita tukarkan, nak kata carbon dioxide ni juga, carbon ni boleh ditukar kepada dalam bentuk lain lah. Contohnya dalam bentuk arang, itu bentuk lain ini saya tak nak cerita lebih, saya pun tak pandai sangat ni, tapi ni dua benda lah, terrestrial dengan geologic sequestration. Ni purpose kita adalah kita nak kurangkan carbon dioxide dekat udara. Okay, so sekarang ni kita nak tengok pasal pasal sustainable development. Okay, sustainable development ni you guys pernah dengar dan pernah tengok, saya yakin sangat. Lain-lain kalau you guys tengok TV, you guys memang pernah dengar, tapi just mungkin you guys tak aware sahaja. So hari ni let's aware about what is sustainable development. Okay, so sustainable development dia adalah what is meant by sustainable. Sustain meaning that awak nak keep something for a long time. That is sustainable development. So you guys pernah tahu ini adalah by gambar ni adalah daripada United Nation, UN ataupun WHO tu. So ini adalah dia punya cerita, dia macam mana this is a very new 2016 sebenarnya dia baru introduce benda ni. Dia nak bagi tahu sebenarnya actually kita memang mengejar sangat kita punya development, kita nak mengejar pembangunan, tetapi kita lupa, kita mengabaikan environment. So that is how sustainable development evolve ataupun wujud. Okay, dia nak kita back to nature. So kita nak bagi tahu yang sebenarnya kita nak maju, tetapi kita tak boleh korbankan nature kita in order to fulfill our ambition. Okay, so ada 17 goal dia. Ni tak masuk pun dalam awak punya syllabus ni yang goal ni, tapi kita ceritalah benda ni sangat menarik. Kalau you guys nak masuk universiti nanti, you guys nak mohon kerja ataupun you guys nanti nak interview kan, ini salah satu yang you kena up to date. Okay, macam mana awak nak memajukan syarikat awak tetapi awak still lagi berpegang pada sustainable development. So we are protecting our nature as well as we are developing our job ke ataupun pembangunan kita kan. Okay, so salah satu adalah no poverty, tak ada kemiskinan, zero hunger, tak ada siapa yang kebuluran. And then everybody can access to the good quality education. So ini adalah everyone punya keperluan. Okay, ni dia bagi tahulah. Lagi satu, everybody can access to clean water. So everybody meaning that everyone in this world. Okay, nobody left behind. Okay, so what is meant by sustainable development? So sustainable development is the development that meet the needs of the present without compromising the ability of future generation to meet their own needs. Okay, so meaning that development that meets the need of the present. Maksudnya sekarang ni kita nak contohlah, kita nak hasilkan apa? Kita nak cetak buku. Okay, kita nak cetak buku tapi okay, kita hasilkan buku semua kan, kita akan perlukan kertas. So kertas kita perlukan pokok. So how kita nak memastikan in future generation or in another 50 years or in another 100 years that the generation during that time can still having the hard copy of the book. Still lagi ada buku, still lagi ada pokok.
walaupun sekarang kita nak sangat hasilkan, itu contoh nak hasilkan buku tu semua, tapi macam mana kita nak memastikan in future mereka masih lagi dapat apa seperti yang kita nak. So itulah purpose sustainable development. So apa yang kita nak sekarang, kita tak korbankan kepentingan pada masa hadapan. So kita dapat, diorang pun dapat. So everyone happy. Okay. Then kita tengok untuk sustainable development kita akan cover 3 lah. Pertama adalah sustainable forestry, sustainable perhutanan. So pertama sekali adalah how do we want to protect the future is daripada sekarang. We have to do reforestation, perhutanan semula. Kita tanam balik pokok-pokok dekat hutan. Apa yang kita dah tebang, especially kejadian yang berlaku dekat Karak kan. That is the great lesson for us. Because actually something happen walaupun dalam PKP, walaupun dalam macam semua orang tak nampak kan, dia di tengah-tengah hutan, tapi once happen, once Mother Nature calling us, itu dah besar sangat efek dia kepada kita. So kita nampak betapa teruknya kan, yang air tu adalah air balak, bukannya air yang tu kan, air daripada atas lagi dah nampak. Sebenarnya yang banyak sangat pembalakan yang berlaku. And then cara kita nak protect the future is also by gazetting forest reserve. Kita biasanya pernah, kita kat Malaysia ni kita ada hutan simpan kekal, ada hutan simpan kan. Apa beza dia adalah hutan simpan kekal, kita memang akan protect dia forever. We won't touch. Setiap pokok kat situ tidak dibenarkan. Okay, tetapi kita tak tahu sebenarnya ada something happen. That's why itulah yang berlaku sekarang ni, expose dah semua benda tu. Okay, and then kita ada strip cutting. Strip cutting ni dia adalah ni yang mana kita cut dia. Okay, contohlah kita ada 4 km punya area. So kita listkan. Okay, so first 1 km kita akan cut dia. So the last 3 km kita akan protect. Okay, kita akan protect dia sebab nanti the second kilometer kita akan cut balik lepas 5 tahun. Okay, and then time tu untuk yang first kilometer tadi tu, first kilometer area kita dah tanam dah. So time tu dah ada pokok. So kita nak kata kita ada buat kawasan. So kawasan yang kita ambil tu kita reforestation balik. So sambil dia grow kita boleh cover, kita boleh ambil yang sebelah. So tak ada yang kita tak ambil semua sekali, tapi kita bit by bit tapi kita protect apa tempat yang kita ambil tu. And then the second caranya adalah sustainable agriculture. Apa beza dengan forestry tadi? Agriculture is about the food that we plant, yang kita tanam, yang kita nak makan. Our food source, that is sustainable agriculture lah yang kita cover. So pertama adalah instead of using chemical pest to attack ataupun to control the pest ataupun serangga perosak, kita guna biological control. Contohnya kat sini cane toads ni. Okay, so ini katak, saya tak sure lah katak apa, tapi dia dibuat di Australia yang mana kumbang ataupun beetles attack tebu apa in English cane kan, dia attack kebun tebu. So apa yang berlaku adalah instead of they kill the beetles by using chemical pesticide, they introduce cane toads. So cane toads ni akan makan beetles tu, so dia akan control juga kat sini, so dia tak berbahaya kepada pokok dan dia tak berbahaya kepada kita lah bila kita makan. Okay, selain tu kita do crop rotation. Okay, crop rotation ni adalah salah satu benda yang penting. Sebab apa? Kenapa kita do crop rotation? Sebelum tu, what is mean by crop rotation? It is kita rotate kan. Tahun ni kita tanam tembikai, tahun depan kita tanam jagung pula. Okay, so itu kita do rotation. Ini dia adalah biasanya kita akan guna annual plant. Pokok yang dalam masa setahun kita dapat hasil dan kita boleh buang dia. Okay, and then next year kita tanam pula another annual plant. Why? Kenapa penting ni? Because of ada jenis pokok yang akan menggunakan heavy amount of nutrient. So what will happen to the soil? Soil tu akan mengalami saya tak ingat lah apa istilah dia, kita nak kata kemiskinan tanah, nak kata
soil nutrient depletion, macam itulah. Dia akan menyebabkan nutrien dalam tu sangat kurang. So that's why kita buat crop rotation. So tahun ni kita akan tanam pokok yang akan have use. And then next year kita tanam pokok lain yang mana dia adalah light use of nutrient. So kat situ kita boleh restore the nutrient in soil. Okay, so kita boleh introduce balik next year yang heavy nutrient plant pula macam tu. Okay, next adalah contour farming. So contour ni dia adalah lebih kepada ni contohnya macam ni padi apa ya, saya tak ingat lah. Dia macam dekat saya ingat lagi masa saya sekolah dulu dia padi Homer tak silap saya. Dia dekat Indonesia yang mana kat situ because of they lack of space, kurang tempat untuk tanam padi, so dia orang buat lereng bukit. Dan salah satu kat sini dia protect jugalah bukit tu daripada berlaku tanah runtuh kan. So dia akan buat bertingkat-tingkat. Okay, still lagi kita boleh access dia punya makanan. Okay, and then the last one is sustainable fishery. Okay, salah satu cara adalah dibuat di Sabah iaitu dipanggil tagal system. Dah lama dah tahu sebenarnya tagal system ni. So tagal system ni dia sebenarnya apa dia? Dia adalah macam ni sepanjang sungai, okay, sungai yang panjang. So apa yang diorang buat adalah they will divide into 3 area. First one is zone hijau, second one is zone kuning, and the last one is zone merah. So kalau zone hijau, the green zone is the area where they can fish at all time. Okay, boleh memancing sepanjang masa. Okay, biasanya diorang akan divide kepada 1 kilometer, 1 kilometer, 1 kilometer. So 1 kilometer akan zone kuning, 1 kilometer zone kuning, zone hijau, and lagi 1 zone merah. So the first kilometer zone kuning, so the zone hijau, so everybody can fish. And then another zone which is another 1 kilometer is the zone kuning, which is only you can fish only at a certain time, specific time. Okay, dia ada tetapkan. And then zone merah adalah zone yang no one can fish. So kat situ adalah memang kita protect ikan-ikan kat situ. So dia sebenarnya ini dekat Sabah dan dia sangat berkesan. Memang ada beberapa paper, ada beberapa research paper yang memang do research about this system. Dan memang dia adalah salah satu cara yang berkesan yang kita boleh belajar. Okay, next adalah kita tengok pula the threat to biodiversity in Malaysia. Okay, so ini yang kita cover, yang you guys cover dalam assignment kan. Ada beberapa organism. Contohnya adalah Malayan Tiger, Sunda Pangolin, apa lagi yang you guys buat hari tu. Tapi banyak Malayan Tiger lah. Okay, so hari ni kita tengok 3 spesies yang kita cover. Pertama adalah leatherback turtle. So 3 spesies yang kita cover ni adalah spesies yang mula they are facing extinction. Okay, maksudnya mengalami kepupusan. Either they are vulnerable or critically endangered or endangered. Okay, so kat sini leatherback turtle, okay, ni adalah dah hampir pupus. Ni sangat-sangat bahayalah sebab apa? Dia spesiesnya dah semakin sikit dan dia kenapa ya? Apa masalah dia? Kenapa semakin pupus? Sedangkan basically kita macam nanti kita tengoklah you guys ni mungkin boleh teka kenapa. Okay, salah satu kat sini leatherback turtle ni people are hunting for their eggs. Okay, memang hunting for their eggs yang mana tak sempat pun untuk menetas dan menjadi the new turtle, so they hunt for their eggs. Contohnya saya ada tengok gambar Aisyah Syamsuddin tu yang saya cerita tadi tu, dia pergi ke Terengganu and then dia tunjukkan memang ada orang jual telur penyu yang mana rasanya 6 biji RM50. So will you buy or not? Please think. Please don't support. Tolong jangan support. Awak dah belajar ni, awak sebenarnya tak perlu pun cover benda ni. Nak kata common sense, awak dah belajar pun sebelum ni kan. Pernah tahu, tolong jangan support. Tolong jangan beli benda ni. So nak kata apa yang dia akan menyebabkan kepupusan. We are hunting for their eggs. Lagi satu, kalau dalam laut sendiri. So nak kata kan, kita sendiri pun apa kita buat dengan sungai. Kita buang sampah, the straw tak payah cakap lah, memang viral sangat. You guys mesti pernah tengok kan, viral yang mana straw yang plastik yang kita minum tu masuk ke dalam lubang hidung penyu. Okay, sangat-sangat dalam masuk. Memang ada viral video tu, dia tarik keluar.
dia tarik keluar, yang mana panjang yang keluar daripada lubang hidung penyu tu adalah satu jengkal jari awak tu. Can you imagine? It is the real life. Dia orang, kita punya sebab mereka yang sakit kan. Tapi kita masih lagi buat masalah kan. Kita masih lagi buang sampah merata-rata, minum lagi pakai straw Okay, and then second one is milky stalk ataupun botak upih. In Malay kita panggil botak upih, ada juga yang panggil upih bakau. Okay, dia mengalami kepupusan, dia are endangered. Okay, dia punya uniknya adalah ni dia punya kepala dia botak sikit. Okay, spesies ni semakin kurang dan spesies ni sebenarnya spesies yang dia ada kat tempat yang bersih. Okay, kalau tempat dia punya water ataupun habitat tu kena bersih. So memang dia ada. Tu salah satu kelebihan dia lah. Okay, dan yang ketiga adalah slipper orchid. Okay, slipper orchid ni dia adalah lady slipper, nama lain dia. Awak boleh tengok lah spesies ni. Dia macam slipper kan, macam slipper bawah dia tu, bunga dia tu. Okay, kenapa dia sangat special? Why? Because of dia sangat cantik dan dia sangat mahal dan dia dijual di pasaran gelap. Okay, black market. Kenapa saya kata black market? Sebab dia sangat mahal dan dia rare species. Dia hanya dijumpai di tempat-tempat dia punya jumpa dekat puncak gunung. Okay, mountain peaks, kat situ dia ada. Susah nak dapatkan dan dia susah nak berbunga. Okay, berbunga dia ada about 15 years baru dia boleh berbunga. Dan itu pun suhu kena depends lah, suhu cahaya matahari itu semua kena correct. So baru dia boleh berbunga. Dan dia sangat cantik. Dalam ni mungkin tak nampak sangat. Tapi kalau you guys google lagi, dia sangat-sangat lawa dan dia sangat mahal. Up to ada yang sanggup beli beratus ribu spesies ni. Dia punya satu batang, tak silap saya ada pernah baca. Satu batang dia je 15,000. Can you imagine kalau dia besar dan lagi banyak. Okay. So how to overcome this crisis? Adakah kita nak biarkan kesilapan kita ni akan mereka extinct from this world forever? Okay, banyaklah spesies. Banyak spesies yang dah extinct kan. Contohnya apa? Apa contoh spesies yang dah tak ada? Apa contoh spesies yang dah tak ada dah totally extinct? Who knows? Dinosaur. Dinosaur. Okay, betul. Lagi? Betul, dinosaur. Selain dinosaur, apa lagi? Tak dengar. Apa ni? Burung? Tak dengar. Dodo. Yes, dodo. Yes, dia dodo. Kan ada IG dia dodo, saya sangat suka IG dia dodo ni. Okay, dia dodo, burung dodo. Lagi mammoth, saya rasa. Mammalian mammoth macam tu. Ada elephant, apa dah lagi? Saya pun tak ingat dah nama dia. Tapi dia spesies yang dah extinct. So is it possible to exist balik mereka? Ada cubaan untuk existkan balik benda tu, adalah juga cubaannya. Tapi saya tak sure sama ada berkesan atau tak. Sebab they contain the DNA, once they contain the full whole genome tu, adakah mereka able untuk regenerate balik, untuk wujudkan balik. Okay, so untuk conservation kat sini kita tahulah ada ex situ, in situ. Beza dia adalah ex situ ni, kita akan ambil organism yang kita protect kat luar daripada habitat asal dia. Contohnya dekat zoo negara. So zoo negara ni adalah salah satu conservation ways to protect. Okay, dia guna ex situ, dia outside habitat. And then ada in situ, contohnya taman negara. So taman negara ataupun kita buat hutan simpan kekal tu semua, kita tak touch apa yang ada kat situ. So kita akan protect nature yang ada, organism yang ada, dia akan stay kat situ. Okay, alright. And then kita cover sikit pasal population ecology 2.5. Okay, 2.5. Okay, kita dah belajar pasal spesies-spesies ni. Now kita proceed kepada ecology population. So kalau awak tengok ni adalah graph human population growth. Cuba awak tengok pada 1000 tahun yang lalu and then 500 tahun, ini adalah human population. Now within, kita nak kata pertambahan dalam 60 tahun, okay, around 50 years,
kita punya bertambah almost 100%. Human population growth increase by more than 100%. Kenapa kita boleh banyak sangat? Apa yang awak rasa yang menyebabkan tiba-tiba human ni boleh survive lama and then kita boleh bertambah banyak lah pula? Okay, siapa nak bagi reason? Kenapa kita boleh bertambah banyak? Sebab tak ada perang. Apa dia? Tak dengar. Advance in Tak ada perang. Tak ada perang. Okay. Okay, bolehlah tak ada perang lagi. Apa yang sebenarnya awak rasa yang memang great? Birth rate increase. Birth rate increase. Okay. Birth rate increase, kenapa boleh birth rate increase? Kenapa boleh bertambahnya kelahiran tu bertambah? Awak kena fikir logik. Sumber makanan cukup. Yeah, very good. Antaranya ada sumber makanan cukup. Kita boleh overcome kita nak kata we can overcome the poverty. Kita boleh overcome kekurangan makanan, kemiskinan. Dan bila bertambah manusia, bertambahlah keperluan makanan. Tapi macam mana kita boleh overcome the problem with the lack of food tu adalah kita boleh overcome lagi, macam contoh kita boleh tanam pokok dekat mana? Dekat guna hidroponik kan. Walaupun kita tak ada tanah, kita boleh guna hidroponik. Walaupun kita tak ada apa lagi? Banyaklah caranya lagi. Apa lagi sebelum ni? Macam padi tadi kan saya kata guna tanam padi kat lereng bukit. So kat situ sources of food ada. Dari satu adalah because of the advancement in technology, advancement in medicine. Perubatan kita yang increase, perubatan kita yang bertambah baik ni sebenarnya faktor paling besar. So ada hospital yang bagus, kita boleh overcome. Kita ada bila sakit kita ada ubat, kita ada doktor, kita ada teknologi tu semua. So kat sini sebenarnya membantulah. Okay. So yang kita tengok population growth ni sebenarnya benda ni konsep yang membosankan, tetapi dia sangat-sangat menarik bila datang soalan. Lepas ni saya akan tanya soalan-soalan yang you guys sebenarnya apa jawapan dia. Okay, kita tengok antaranya apa definition dia. Population growth ni adalah the change of individual over time. Okay, dalam masa 1 bulan ataupun dalam masa contoh 10 tahun. Perubahan individu dalam satu kawasan tu. Okay, so sebelum tu berapa dan selepas tu berapa, itulah population growth. Kalau bertambah kita kata positive growth. Kalau berkurang negative growth. Kalau tak ada perubahan adalah zero growth. Dia guna istilah zero. So apa yang menyebabkan bertambahnya tempat, contohlah dekat Malaysia. Apa yang bertambahnya, kenapa sebelum ni kita punya population adalah sebelum ni lah 28 juta. So kenapa sekarang kita punya population saya rasa 35 juta tak silap saya sekarang ni. So apa yang menyebabkan adalah kadar kelahiran kita bertambah, natality. Natality is the birth rate. Birth rate kita bertambah. And then mortality. Mortality ni adalah death rate, kadar kematian. So kadar kematian mengurangkan populasi. So itu salah satu mungkin kadar kematian tu berkurang. Sebab apa? Sebab kita contoh macam vaksin. Kita ada vaksin COVID. So kita boleh overcome the death caused by the COVID-19. So kita ada vaksin. So kat situ kita boleh overcome the problem. And then kita ada immigration. Immigration menyebabkan populasi itu bertambah. Immigration maksudnya immigrant kan, macam dia bertambah, dia masuk. Okay, and then emigration. Immigration keluarlah, contoh awak tak suka duduk kat Malaysia, awak keluarlah. So tak apa, populasi kat Malaysia berkurang satu, awak keluar kan. Okay, selain tu kita tengok juga determine by apa. Kat sini ada 3. Yang pertama adalah biotic potential, kedua carrying capacity, and the last one is environmental resistant. Kali ni saya akan cover satu sahaja. Okay, pertama adalah biotic potential. Okay, benda ni baru mungkin awak tak pernah dengar apa sebelum ni. Biotic potential is actually potential untuk macam ni, the maximum number of offspring by an organism can produce under ideal condition. Satu individu tu, satu organism tu dia boleh melahirkan berapa banyak lagi anak under ideal condition. Okay, dalam keadaan ideal. Contohlah saya mudahkan konsep ni macam
apa ideal condition awak dekat college yang menyebabkan confirm awak boleh fall flat? Okay, cuba bagi saya contoh. Apa ideal environment atau ideal condition dekat college yang awak boleh, ada benda ni confirm lah 4.0 result awak. Okay, cuba listkan. Internet tak lag, so boleh dengar cikgu cakap. Kuat sikit. Tak dengar. Internet tak lagging, so boleh dengar habis cakap. Oh, okay. So internet laju. Lagi? Apa lagi? Apa lagi yang ideal condition? Okay, saya listkan lah. Ini ideal. Okay, awak tak ada masalah air. Okay, air tu unlimited. And then food is unlimited. Tak adalah macam saya dengar KFC 2 KFC 2 dapat ciput je tapi harganya macam harga kedai. Lepas tu tak ada rasa kan, macam tu. Dapat 3 ketol ayam kecil tu dah kena bayar RM5 sekali dengan nasi. Okay, so itu nak kata ideal condition yang menyebabkan awak happy dan menyebabkan awak sihat dan boleh menyebabkan the best performance from you. Tapi kalau biotic potential, best performance kita ukur dengan berapa bilangan anak yang akan dihasilkan lah. Contohnya kat sini, yang kita nak ada ideal condition dia ada contohnya unlimited. Unlimited apa? Unlimited food, unlimited space. Okay, space tak ada kurang, tak ada masalah. Unlimited oxygen, lagi no disease, tak ada sakit. Lagi no competition, tak ada persaingan. Ini semua adalah ideal condition ataupun optimum environment. So apa efek dia? Akan menyebabkan maximum natality. Okay, kadar kelahiran yang tinggi dan kadar kematian yang kurang. Okay, so apa yang menyebab population growth akan become maximum dan terbaik. Okay, awak boleh nampak dalam graf ni, exponential growth ni dia akan naik, dia berbentuk J shape. Okay, berbentuk J shape, dia naik je. Sebab apa? Kadar number of individual increase in the population, dia keep on increase. Contohnya adalah ni contohnya. Manusia can always overcome the problem. Apa yang become limited, dia boleh overcome menjadi unlimited. So inilah contoh kita, manusia ni masih lagi exponential growth. However, adakah forever exponential growth? Sampai bila kita akan stop? Sampai bila masalah ni? Sampai bila akan ada problem nanti? Okay, tu saya tak boleh jawab lah. Tapi it is expected pada tahun 2050 kadar populasi manusia adalah 10 juta. Oh, can you imagine berapa banyaknya kat situ? Kat mana lagi awak nak tinggal? Sebelum ni pun kita ada rumah yang bertingkat-tingkat kan. Kita boleh buat tanah tak cukup buat rumah, kita buat tingkat naik atas kan. Rumah kondominium ke atas tu kan, rumah pangsa. Okay, so itulah dia. Bila growth curve dia berbentuk J shape. Dia naik. Okay, tapi species ada different biotic potential. Okay, ada juga yang boleh naik, ada juga yang nanti dia akan stop. Okay, apa efek dia adalah bila population ni semakin bertambah, dia akan menyebabkan bilangan bertambah. Bila bilangan bertambah akan timbul satu masalah, iaitu dipanggil environmental resistant pula. So environmental resistant adalah halangan yang berlaku disebabkan biotic potential tadi menghasilkan banyak individu, menghasilkan population size yang besar. So bila banyak individu, at the end, apa yang tadi unlimited now become limited. Itulah dia environmental resistant. So dia akan berubah daripada J shape here become S shape. Dia berubah, dia menolak. Okay, daripada J kat sini dia akan tolak pergi ke S shape. Okay, dia akan tolak, dia akan kurang rapid growth dia. Rapid growth dia become slower. Okay, dia akan slow. Sebab apa? Because of the environment cannot support. Environment tak cukup pun untuk support banyaknya. Contohnya dekat college kita lah. Saya suka bagi contoh college sebab college kita ni sekarang tengah mengalami environmental resistance yang great. Okay, yang banyak competition berlaku, banyak masalah yang berlaku juga Okay, so inilah dia antara faktor dia. Kalau dia melibatkan biotik dan abiotik. If it is biotik, involve benda hidup kan, competition. So bila competition, okay, predation, parasitism, disease. Okay, ini macam mana semua ni boleh menyebabkan
you guys boleh menyebabkan the slow growth of population disebabkan ada yang menang, ada yang kalah. So kalau yang menang boleh survive, so yang kalah either you die or you migrate out ataupun you emigrate, okay, keluar daripada habitat tu. In order to survive, you have to find a new space, you have to find a new source of food in order to survive. If you cannot adapt to the environment, you cannot win the competition, you cannot adapt to the environment, so you will die finally. So itulah dia. To be honest, environment is very harsh, nature is very harsh. It is the survival of the fittest. Pernah dengar kan the law of the jungle, the survival of the fittest. If you cannot be the fittest, you cannot survive and you die. So you goodbye lah macam tu . Okay, and then untuk abiotic, macam saya sebut tadi, what become unlimited now become limited. Limited space, shelter, oxygen, light, and then ada inilah gambar dia . So nak kata bila population dah excess, it cannot be supported anymore by the environment, so so it will be excess. So yang ni semua ni apa akan berlaku, dia akan die. Okay, ataupun dia akan emigrate, dia kena keluar daripada tempat tu. Okay, so that's all from me for today. Ingat ya, buku 4 ni kita ada Biogeochemical. Biogeochemical adalah percubaan UPS untuk bulan depan.